start today's vlog, I want to give a big shout out to my friend in KK, especially Anas Jupri for the merchandise. Why we ride Borneo? Why we ride Borneo? Thank you so much. The hat and shirt is awesome. Thank you. Dalam episod ni kita nak cerita sikit pasal my Vario. Dah lama dah tak buat video pasal Vario. Kita nak cerita pasal 1 year and 2 months ownership, apa saya dah buat setakat ni, berapa mileage dia, dan juga nak cerita sikit pasal serviceability lah. Okay, so this is my Vario lah. Sekarang mileage 15,000 lah. Okay. Alright, so I think yang ketara sejak the previous video adalah rim lah. Tapi dah pakai lama dah, ni dah dekat lebih daripada 6-7 bulan lah. Rim PCX kita dah masuk. So bila rim PCX, dia punya tayar rim tu tebal, so profile dia nampak cantik lah, nampak lebih gagah. Okay, so belakang pun this is the same tyre yang kita pakai daripada awal tu, yang saya buat video-video awal dulu. Tyre sama lagi, tak tukar. Okay, so bagus juga Pirelli Angel ni, tahan dia punya apa, punggung dia tahan lagi walaupun 15,000 kita dah pakai lah. Okay, so yang lain I think sama macam sebelum ni, exhaust Malossi. Now everything semua setup sama lah. Masih pakai Malossi punya ECU, Force Master. Masih setting yang sama lah. Suspension pun sama setup. Tak ada banyak beza. Vario ni tak banyak masalah. So far alhamdulillah dia punya ni tak ada banyak meragam. Tak macam MVX lah. So Vario ni macam reliability dia macam my NMAX lah. I love it. Okay, so overall the Vario dah RM15,000, alhamdulillah tak ada masalah. Kita dah beberapa long trip kita buat, pergi JB, pergi Penang, macam biasalah, lock throttle all the way. Itu yang kita nak. Lagipun motor ni saya pakai hari-hari. Saya tak after top speed sangat. Saya more kepada practical speed. Maksudnya speed yang kita nak constant, istiqamah. Maksudnya bila kita nak dia ada, dan kita boleh pegang speed tu all the way si KL Johor, tak ada masalah lah. Macam saya cakap lah, motor saya ni saya pakai hari-hari, ulang-alik kerja, 90 kilo daily. So kita perlukan setup yang tahan lasak lah. Lepas tu ni dah RM15,000 sejak daripada pasang. Saya pasang blok masa mileage 500 kan. Sampai sekarang alhamdulillah tak ada masalah, tak ada isu. Sama macam my NMAX dah dekat RM40,000, my NVX dah RM26,000 lah. Okay, so itu sebenarnya yang saya cari dalam saya punya motor lah. Orang lain mungkin cari top speed ke apa, saya tak. Yang penting boleh buat KL keluang 2 jam lebih. Okay, lastly saya nak cerita sikit pasal serviceability lah. Ada banyak mazhab sebenarnya serviceability ni, tapi saya tunjukkan apa yang saya dah amalkan sejak I think skuter nombor 5, nombor 6 kot. Nombor 5, yeah. This is my skuter nombor 11. So serviceability ni bukan sekadar kita buka, kita check, tapi kita pun kena apa, bersihkan like properly, bersihkan, cuci, dan juga kena grease lah tempat mana yang patut. Dan ini akan menjamin kita punya, because
skuter ni ada banyak moving parts. Bukan banyak moving part, ada CVT is a moving part yang kena sentiasa diselenggara lah. Personally saya punya service CVT punya schedule adalah setiap dua kali tukar minyak hitam. So saya tukar setiap 2,000 yang malu, so setiap 4,000. Ok, tu je untuk review Wario kali ni. Sehingga bertemu di video yang akan datang lah.